Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua Apa khabar? Alhamdulillah Bersyukur kita kepada Allah InsyaAllah kali ini kita akan teruskan Dengan satu pengajian yang berkaitan dengan Al-Quran Cumanya perbezaan Kan biasanya kita baca Al-Quran Kita akan tengok Al-Quran tu punya susunan kan Daripada surah Al-Fatihah Lepas tu kita selak lagi surah Al-Baqarah Sampailah surah yang terakhir Surah An-Nas Tapi sebenarnya tuan-tuan Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Kita ada satu Uh, susunan al-Quran bukan susunan al-Quran ada satu susunan yang kitab yang dibuat bagaimana surah itu uh, disusun mengikut dia punya penurunan maksudnya berdasarkan sejarah di zaman Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam dia bukan mula-mula surah al-Fatihah kemudian surah al-Baqarah bukan begitu uh, tapi sebenarnya di zaman Nabi kan kita ingat tak peristiwa yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk uh, ke dalam gua untuk beruzlah bersendirian turunnya wahyu baru jadi turunnya surah antara surah yang pertama yang, yang wahyu yang awal diturunkan diberikan kepada Nabi SAW ikra kan bukan surah Al-Fatihah jadi kita nak melihat kali ini kita akan cuba usahakan untuk pengajian kita tengok bagaimana sejarah-sejarah berkaitan dengan surah-surah tersebut secara ringkas saja kita tidak akan pergi terlampau detail terlampau mendalam cuma untuk kita nak tengok kita nak kenal pasti kita nak belajar Al-Quran kita nak faham oh surah ni turun masa ini ha, uh, ceritanya begini dan begini begini. Uh, tapi kita tak pergi kepada ayat yang detail, maksudnya bukan kepada asbabun nuzul ayat-ayat, uh, sebab turun ayat-ayat bukan. Tapi kita nak pergi kepada secara umum berkaitan dengan surah. Contohnya surah yang awal kita akan tengok berkaitan dengan surah uh, Al Muhammad surah Al Alaq. Kemudian surah Al-Qalam. Akan turutan dia tu lain. Ha, dia bukan surah macam dia bukan macam al-Quran biasa surah al-Fatihah surah al-Baqarah kita akan tengok dia surah itu disusun mengikut garis masa dan kita akan ada banyak fasa antara fasa yang pertama iaitu fasa pertama fa pertama dakwah macam mana pertabalan dan misi dakwah secara rahsia kita tengok surah al-Alaq surah al-Qalam surah al-Muzammil al, al mudathir al-Fatihah ha, kan susunan itu lain kan al-Quran al-Fatihah dulu Kemudian fasa yang kedua iaitu dakwah secara terbuka kita akan cerita tentang sinopsis kemudian fasa ketiga dakwah ada tiga fasa yang mana pembantaian umat Islam di Mekah banyak surah diturunkan sebab itu kalau kita tengok dalam Quran ada surah surah Makkiyah dan surah yang diturunkan di Mekah dan surah yang diturunkan di di Madinah dia akan tengok dulu kita akan tengok bila berkaitan dengan sejarah bermakna kita akan tengok yang dekat Mekah dululah sebab nabi kan daripada Mekah maknanya kita akan tengok semua surah-surah yang berada dekat Mekah dulu. Jadi bila habis baru kita akan masuk ke fasa yang seterusnya fasa keempat masih lagi di uh, Mekah peristiwa Isra Mikraj uh, dakwah yang keempat fasa keempat fasa kelima barulah sampai ke Madinah dan sebagainya. Jadi kita akan tengok uh, insya-Allah secara ringkas mudah-mudahan uh, saya dapat istiqamah meneruskan antaranya tujuan utama adalah untuk mendapatkan saham akhirat dan mudah-mudahan dapat kita berkongsi satu ilmu yang paling terbaik yang paling disukai oleh Nabi SAW iaitu ilmu berkaitan dengan Al-Quran kalam Allah kalam yang disebutkan oleh Allah dan kita nak tarik perhatian semua dengan kita nak kongsikan sejarah-sejarah bagaimana walaupun mungkin tak berapa detail tapi mungkin banyak perkara yang jarang-jarang dibahaskan kita nak kita nak kupas semula. Kita nak ulang gaji semula. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada saya kekuatan, kerajinan dan usaha yang bersungguh-sungguh untuk kita terus istiqamah buat video ini dan kepada anda yang masih lagi belum subscribe boleh subscribe tekan percuma sahaja, tak ada saya tak ada ambil apa-apa kos bayaran kita akan buat secara beransur-ansur mungkin saya buat uh, seminggu sekali uh, rakaman ataupun 3 hari sekali, ikutlah keadaan macam mana kalau saya tak sibuk, saya buat rakaman insyaAllah uh, sebagaimana maklum, kita ada banyak surah 114 surah kita nak kena khatamkan Allahu Akbar jadi mudah-mudahan saya minta tuan-tuan satu sahaja, dua yang pertama, uh, doakan saya yang kedua, tolong tekan button subscribe yang ketiga, saya tambah, cakap dua je kan. Yang ketiga, tolong sebarkan. Sebarkan kepada ahli keluarga dan orang-orang yang tuan-tuan sayang, kawan-kawan, sahabat. Mudah-mudahan, ilmu kita berkaitan dengan Al-Quran ni, oh, rupanya surah yang awal bukan surah Al-Fatihah. Rupanya antara yang awal adalah surah al alaq Apa ceritanya? Jadi, kita nak tengok ceritanya, bagaimana sinopsisnya secara asas sahaja. Jadi, mudah-mudahan kita mendapat kefahaman mendalam tentang Al-Quran dan kita tengok. Uh, perjalanan Al-Quran itu macam mana di zaman Nabi SAW Kita dapat, oh macam tu cerita dia Jadi kita seronok uh, Kita belajar dalam keadaan kita seronok Sebab saya daripada kecil Saya tu ingin sangat Saya nak belajar Al-Quran kan Saya nak tengok ialah uh, bila kita tengok Al-Quran ni Al-Quran ni kan disusun uh, Seperti mana yang diingini oleh Nabi SAW Tetapi disusun ketika di zaman uh, Selepas uh, uh, Nabi SAW wafat Kemudian Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar Sampailah Sayyidina Uthman sebab apa banyak ketika itu para penghafal al-Quran mereka uh, syahid di medan peperangan jadi khuatir al-Quran itu akan akan hilang bersama dengan mereka jadi mereka akhirnya menjadikan membukukan al-Quran menjadi satu satu mushaf. Cuma uh, cumanya kita ialah kita ni uh, orang Melayu kita baca Quran kadang kita tak faham. Uh, kemudian masa saya kecil lah kan saya saya teringin macam macam mana agaknya al-Quran itu dekat zaman Nabi tu macam mana? Uh, sebab rupanya ayat begini turun ketika ini selepas itu ayat begini surah begini lepas tu terhenti pula oh macam tu macam-macam cerita jadi saya teringin sangat nak tahu macam mana penurunan surah itu ketika di zaman nabi jadi akhirnya sehinggalah kita belajar dan kita dapat jadi saya lah mungkin ramai tuan-tuan Puan-puan dan kawan-kawan semua pun sama juga teringin nak begitu nak tahu macam mana keadaan al-Quran ni di zaman nabi macam mana turutan dia di zaman nabi sebab al-Quran ni memang macam-macam pengajian al-Quran ni banyak sangat kalau kita nak baca sahaja pun dah banyak sangat belum lagi masuk daripada terjemahan, belum masuk daripada tafsir yang sangat detail. Tafsir ada sangat banyak tafsir, Ibnu Katsir, tafsir jalan lain, tafsir Al-Azhar. Sangat banyak tafsir. Tapi sekarang ni kita bukan nak pergi terlampau mendalam, kita cuma nak tahu garis masa dia. Macam mana zaman Nabi, surah apa dulu, surah apa dulu, surah apa dulu. Nanti saya akan terangkan insya-Allah secara ringkas. Mudah-mudahan kita faham, kita bersama keluarga kita, mungkin tuan-tuan di hujung minggu boleh tengok video ini bersama-sama dan saya pun insyaAllah akan tonton semula dengan anak-anak untuk jadi kefahaman dan untuk menjadi saya kepada pengingat kepada diri saya sendiri, menjadi nasihat supaya antara poin utama yang saya nak buat adalah diri saya sendiri, saya nak bertambah cinta kepada Nabi SAW melalui penceritaan ini dan saya mengharapkan dengan usaha saya yang amat kecil ini, yang sangat simple ini mendapat cinta daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam juga walaupun usaha saya ni tak adalah ke mana kalau nak dibandingkan dengan pendakwah-pendakwah yang lain yang berusaha bersungguh-sungguh sehingga macam-macam cabaran yang mereka dapat saya hanya mampu duduk dekat meja ni dan cerita saja jadi mudah-mudahan tuan-tuan saya minta tuan-tuan untuk support dan mudah-mudahan dapat diteruskan sehinggalah habis kepada surah ah insya-Allah jadi kita nak tengok sahaja kali ini untuk episod yang pertama ni saya tak masuk dulu tapi episod yang akan datang saya akan masuk berkaitan dengan bagaimana sebelum Nabi menjadi Nabi sikit kita akan tengok sejarah tu sikit secara ringkas umur Nabi sekian Nabi buat apa umur pertengahan Nabi buat apa kemudian Nabi bernikah macam mana kewangan Nabi macam mana kehidupan Nabi sebelum menjadi Nabi kenapa Nabi nak kena sampai masuk dekat dalam dalam gua sedangkan nabi punya kewangan sangat mantap maksudnya nabi punya uh, eh, kewangan lah maksudnya untuk menguruskan keluarga menguruskan isteri kewangan tu bebas daripada tak ada pun macam nak kena serabut fikirkan kewangan sebab hari ni kita masalah kita dekat mana mana lah seluruh dunia ni kan antara masalah kalau orang yang dah sebelum kahwin ke lepas kahwin ni antara masalahnya kewangan lah kan tapi Nabi dah settle lah kewangan ni tak ada isu tapi kenapa Nabi mesti nak duduk bersendirian dalam gua apa yang Nabi fikirkan apa yang menyebabkan Nabi buat perkara tersebut Bahkan bukan sekejap, bukan sehari dua hari, macam kita camping sehari dua hari, Nabi buat sampai bertahun. Jadi kita nak tahu, kita kena tengok daripada awal, kita nak study macam mana keadaan persediaan mental Nabi. Kita nak tengok macam mana kuatnya Nabi ni mentalnya sangat kuat, sangat mantap. Tetapi Nabi bersendirian bagaimana perasaan Nabi pula ketika dia diuji untuk melihat malaikat pada kali pertama. Jadi kita akan tengok sedikit secara ringkas. Tentang uh, sejarah Nabi saw uh, sebelum menjadi Nabi pada episod yang akan datang. Oleh itu uh, saya akhiri untuk kali pertama ini sebagai intro. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.